Assalamualaikum dan selamat sejahtera Shadows ucapkan kepada semua yang sedang menonton Hey Shadows Channel So Shadows harap korang semua berada di dalam keadaan baik-baik belaka So kepada korang yang masih baru lagi di Hey Shadows Channel Shadows mengucapkan selamat datang dan harap korang semua yang menemui channel ini Minat dengan kisah-kisah seram kisah misteri dan juga kisah-kisah sihir yang pernah terjadi kepada individu-individu yang kurang bernasib baik. So sebelum Shadows memulakan kisah seram kita pada hari ini, Shadows ingin berkongsikan dengan korang semua satu event yang di mana Shadows pergi baru-baru ni so event ni telah dijemput oleh Disney Plus Hotstar Malaysia bersama dengan YouTubers-YouTubers YouTubers lain dan juga konten-konten kreator -konten TikTok lah IG lah apa-apa semua tu untuk menyaksikan satu siri baru yang terdapat di Disney Plus Hotstar Malaysia iaitu Journal Risa so sambil layan series tersebut kita pun dapat menjamu selera di restoran Paku dan Pontianak apa nama restoran pun jangan main-main paku dan pun jangan nak and food dia makanan dia orang memang sedap korang yang mana berada di KL korang kena try dekat restoran tu and food dia memang mm. mm. Ah. so, berbalik kepada jurnal Risa ni, ia merupakan satu siris diadaptasi daripada novel teror liburan sekolah yang menceritakan pengalaman Risa ketika masih kanak-kanak dan -kanak. insiden ni berlaku pada tahun 90-an macam tu dan pada masa ini, ia adalah kali pertama yang Risa bertemu dan diganggu oleh hantu bersama saudara mara beliau. So, kepada korang yang dah melanggan Disney Plus Asus Hotstar ni korang boleh lah layan series ni sebab apa ia dah start disiarkan pada 27 Mei tahun 2023 dan kepada korang yang masih belum lagi melanggan apa lagi kasih test satu kali dan kasih try kan kan ada free trial tu uh, korang boleh layan and aku boleh cakapkan serius gila series ini memang berbaloi untuk korang tengok level seram dia hmm I like memang menyeramkan So, kisah apa yang bakal aku kongsikan dengan korang. So, kisah pada hari ini yang aku bakal kongsikan adalah berkenaan pengalaman ikram yang menyeramkan melalui jalan pondok tanjung yang terletak di Perak. So, tanpa membuang masa, jom kita pendengarkan kisah seram pada hari ini. Let's go guys. Bunyi horn pula. Oh. Ikram yang berasal daripada Baling Kedah telah bekerja di sebuah syarikat di kampungnya hampir 5 tahun dan tanpa diduga Ikram ni dinaikkan pangkat dan semestinya Ikram kenalah pikul lebih tanggungjawab tapi bezanya kali ini Ikram harus mengurus salah satu cawangan di syarikat yang dia bekerja di Taiping Perak. Dan tak lupa juga yang Ikram ni dah berkahwin dan mempunyai seorang anak namun Ikram tak dapat nak pindahkan mereka ke Taiping atas sebab hal-hal peribadi lah ceritanya. So si Ikram ni walaupun berasa seronok atas kenaikan pangkatnya tapi waktu bersama keluarganya makin berkurangan. So dia hanya dapat bersama dengan keluarganya pada hujung minggu di mana Ikram akan pulang ke Baling tiap hari Jumaat lepas kerja and pulang ke Taiping semula pada hari Ahad. Dan perjalanan dari Taiping ke Baling, Baling ke Taiping bukan dekat mat jauh adalah dekat 2 jam lebih so bagi Ikram ia adalah sesuatu yang amat memenatkan baginya sampailah si Ikram ni dapat tahu tentang jalan pintas yang boleh dilalui jadi demi jimat masa dan juga kos minyak Ikram ni memang selalu sangatlah ikut jalan tu sehinggalah satu kejadian yang menyeramkan berlaku kepadanya so kisah kita bermula apabila Ikram tertanya-tanya kod-kod ada jalan pintas untuk pulang ke Baling dari Taiping Dato' so, Si Ikram ni tanyalah rakan sepejabatnya yang lain tapi semua tak boleh nak bagi jawapan sebab ialah jalan lebuh raya je yang paling laju at least bolehlah lenjan kereta atas highway ceritanya sehinggalah salah seorang rakan sepejabatnya yang dari unit yang berbeza mencadangkan beberapa laluan iaitu melalui kawasan kampung jika tak nak menggunakan lebuh raya pelik benar Si Ikram ni kalau aku ikut lebuh raya je weh laju pun laju namun begitu rakan sepejabat Si Ikram ni nasihat si si ikram yang biasanya kalau lalu di kawasan kampung keadaannya agak berbahaya pada waktu malam khususnya jika ia kawasan hutan atau estate kerana dikhawatiri haiwan liar seperti babi hutan dan tapir melintas selain haiwan liar, haiwan ternakan seperti kerbau dan juga lembu pun satu hal juga sebab kadang-kadang depa ni suka tidur atas jalan malam mau anggap ambil lembu semua kerbau semua settle lah cerita dia kan Malah ada juga rakan-rakannya yang lain Menyampuk cakap Jalan lama tu bukan binatang je Banyak insiden-insiden yang pelik Malah tak masuk akal Yang pernah berlaku dekat situ So diorang ni nasihatlah si Ikram Sekiranya dia still nak ikut jalan tu juga Eloklah lalu pada waktu siang Elakkan daripada melalui jalan tersebut pada lewat malam. So selepas mendengar nasihat rakan-rakannya, Sri Ikram mencak okeylah dia buat keputusan pulang ke Kedah pada awal pagi melalui Kamunting menuju ke Pondok Tanjung sebelum menempuh selama di Perak. So dari selama dia akan memasuki negeri Kedah yang bersempadan dengan daerah itu menuju ke Mahang karangan dan seterusnya ke Kuala Ketil sebelum sampai ke daerah Baling. So selepas sekian lama je, tu si Ikram ni pun dah mula biasa dengan melalui jalan tersebut. Tapi sepanjang dia ikut jalan tu selalunya time siang lah bukan malam. So macam biasalah bila kita sebagai manusia bila dah biasa dengan sesuatu, semestinya kita akan start lalai sikit-sikit tanpa kita sedar Biasalah lumrah dunia lah katakan, so memang akan berjadilah benda-benda macam ni So, insiden yang berlaku pada hari Ahad Di mana selalunya si Ikram ni akan pulang ke Taiping lepas makan tengah hari macam tu Tapi malam tu dia ada majlis kenduri kawan dia yang dia kena pergi So pada awalnya si Ikram ni berat nak gerak dekat majlis kenduri tu tau. Tapi bila dia fikir balik, kan tak pergi member merajuk pula kan. Yalah member baik kan takkanlah tak pergi majlis kahwin kan. Mesti nanti member sedih. So akhirnya si Ikram ni membuat keputusan untuk pergi jugalah member dia punya majlis perkahwinan ni. So isteri dan anak dia seronok lah sebab dapat lepak dengan Ikram lebih masa. So Ikram pun perhadir event tu sampailah pukul 8 malam macam tu. Lepas dah hantar anak mini dia semua, Ikram pun nak bertolak ke Taiping. And then pada masa itulah isteri si Ikram ni tegur si Ikram suruhlah si Ikram balik ke esokkan paginya. Sebab apa isteri Ikram ni rasa tak sedap hati. So Ikram pun cakap, alah tak ada apa-apa lah. InsyaAllah semua mesti okeynya. Lalu Ikram pun cakap yang dia akan ikut lembu raya dan tak ikut laluan kampung ataupun laluan kakak lah. Laluan lama ni. Lalu isteri si Ikram ni pun rasalah tenang sikit. So Ikram pun pada settle semua benda memulakan perjalanannya pulang ke Taiping. So macam aku cakap tadi disebabkan Ikram ni dah terbiasa sangat melalui jalan tu dia tak sedar yang dia patut ikut lebuh raya pada malam tu tapi dia end up dia ikut juga jalan lama yang menghala ke Taiping so si Ikram ni pun macam alamak salah jalan pula tapi member dah jauh ke dalam lah nak buat U-turn memang tak lah cerita dia kan takkan nak buat U-turn lepas dah masuk jauh ke dalam kan so si Ikram ni pun dengan penuh confident meneruskan perjalanan dia dan pada awalnya perjalanannya lancar sehinggalah Ikram tiba di pondok Tanjung yang menghala ke Kamunting so time tu tinggal lagi kurang 30 minit macam itulah untuk sampai ke Taiping dan jam pada ketika itu sudah menunjukkan pukul 2 pagi dan pada masa itulah Ikram tak tahu kenapa dia rasa seram semacam namun Ikram teruskan juga pemanduan seperti biasa sebelum ikram tertiba lihat begitu ramai orang sedang berjalan kaki di jalan raya so shadow sekarang nak korang bayangkan eh? nak korang semua geng-geng bayang membayangkan ah, cuba letak diri korang dalam situasi tersebut keadaan sekeliling gelap pukul 2 pagi dan korang nampak ramai orang tengah berjalan kaki dekat jalan raya pelik mat kalau kau fikir balik kan tengah dengan drive per ramai orang and disebabkan situasi itulah ikram macam terpaksa perlahankan keretanya dan turunkan lampu tinggi yang dia gunakan sebelum tu so ikram ni cubalah mencelah ke kiri ke kanan tapi disebabkan jumlah mereka yang begitu ramai Ikram membuat keputusan untuk mengikut sahajalah dua orang berjalan perlahan-lahan dari belakang. Semangat Ikram, semangat kau dahsyat. Kalau aku aku tak tahulah aku sama ada aku ada kesabaran tu ke tak. Alright. Tapi iyalah, berapa lama sangat kau boleh ikut belakang macam tu kan perlahan je kan. Orang jalan kaki Mat, bukan laju mana pun. So si Ikram ni pun memberanikan diri dia dengan memberhentikan keretanya di tepi jalan sebelum membuka lampu tinggi and seeloknya dia buka lampu tinggi tu time tu lah Ikram melihat kumpulan yang sedang berjalan tu sedang mengusung keranda jenazah Woohoo, keranda jenazah lewat-lewat malam so pada masa itulah terasa darahnya mula berderau and Ikram mula berfikir jap antara orang semua tak ada seorang pun yang bawa lampu suluh atau pelita bagi mengiringi jenazah ke kawasan perkuburan biar betik mak dorang ni kan takkan boleh nampak dalam gelap kan kira apa superman ke boleh, boleh nampak dalam gelap ke batman mana-mana kan tak kisah so si ikram ni pun mula persoalkan kenapa begitu ramai kumpulan tu pada waktu tersebut especially di atas jalan raya So Ikram cubalah pada masa tu berfikiran positif and cuba abaikan segala benda yang ada dalam otak dia time tu and kembali mengikuti kumpulan tersebut dari belakang so kira bawa balik lah slow tapi kali ni dia membuka lampu tinggi kerana kawasan tersebut memang gelap tetapi Ikram berasa pelik kerana tiada seorang pun di antara mereka yang menoleh ke arah kenderaan ikram And tengah si ikram ni duduk termenung kan sambil drive kan biasa kau bawa slow kan kau nak bawa apa kan so dia termenung kan memandu perlahan-perlahan rilat -perlahan, -perlahan -la -la -la. And then si Ikram toleh kiri kanan And pada masa itulah Ikram sedar Yang ini kawasan hutan Mana ada rumah dekat kawasan ni And time tu terus automatically terketar-ketar Si Ikram ni pegang steering kereta dan Ikram tentulah tu dah tak fikir apa Ikram cuba sedaya upaya untuk himpit bahu jalan untuk pintas kumpulan tersebut seelok sahaja Ikram lepas daripada kumpulan tu Ikram pun pandanglah cermin belakang dengan berlampukan lampu kereta belakang dia dan Ikram nampak wajah kumpulan tersebut yang sedang berjalan itu yang agak mengerikan boleh dikatakan kelihatan seperti mereka memandang ke langit sambil mengusung keranda tersebut and Ikram time tu lepas dah tengok tu dia terus pecut dah tak nak fikir apa dah terus pecut ke arah Taiping and seeloknya dia sampai ke rumah Ikram terus menguncikan dirinya dalam bilik namun Ikram tidak dapat melalapkan mata kerana berasa teramat terganggu dengan kejadian yang telah terjadi kepada dirinya dan dikatakan pada keesokan harinya si Ikram ni mengalami demam panas untuk beberapa hari macam tu and sejak insiden tersebut Ikram dah tak guna dah jalan tu pada waktu malam so itu antara pengalaman yang dialami oleh si Ikram ok So sekadar perkongsian, aku yang berasal dari Taiping pernah dengar pasal jalan Pondok Tanjung ni dan aku pun nak kongsikan dengan korang satu insiden yang dialami oleh si Roy semasa melalui jalan tersebut. So, kisah yang aku nak kongsikan dengan kurang berkenaan pengalaman yang aku pernah dengar dulu di mana si Roy ataupun Roy, ya, bagi nama dia Roy lah eh, di mana dia mengalami satu insiden yang boleh dikatakan agak menyeramkan dan juga satu insiden yang hampir meragut nyawanya aa, mengikut kisah ni lah So, dikatakan yang si Roy ni dia lepak bersama dengan rakan-rakannya di salah satu kampung rakannya yang terletak di kubu gajah. So, lepak dah lepak macam biasa lah kan, anak-anak muda ni semua kan bila lepak ni takkan fikir pukul 10 pukul 11 malam ni confirm mau pukul 1 pagi 2 pagi sesilap sampai esok pagi so time tu si Roy lepak lah dengan rakan-rakannya dekat kubu gajah ni sampai dalam pukul 2 ke 3 pagi macam tu tau so lepas dah selesai lepak semua benda tu so si Roy pun bagi tahu lah rakannya yang dia nak pulang balik ke rumah and si Roy ni tinggal dekat kemunting So macam biasalah Perjalanan daripada Kubu Gajah Dia melalui jalan tu lah Jalan Pondok Tanjung tu So apa yang jadi lepas tu So si Roy pun bagi tahu lah Dekat rakan-rakannya Dia nak pulang Dan rakan-rakan dia -rakan cakap Eh tak payah lah Dah lewat malam ni semua ni Apsal Af kau nak balik Rushing sangat ni Dan si Roy cakap Tak boleh Sebab kan nanti mak bapak aku bising so si Roy ni walaupun gangster-gangster dia kan Lepak malam semua macam tu Dia still risau kok mak bapak dia akan mengamuk dengan dia Yelah selap rampas motor dia satu hal kan Dan rakan-rakan dia cakap Eh tak payah lah Kau stay je lah Sampai besok pagi ke apa kan Takut ride balik dengan motor kau Sampai ke Munteng And then plus kau nak ikut jalan tu Jalan tu bukan main-main weh So si Roy ni pun sebab Yelah dia still nak juga balik Pada malam tu juga Dan Roy cakap tak apa lah. Jalan tu aku dah selalu guna So insya Allah tak ada apa-apa yang akan berlaku So rakan dia pun dah cuba sehabis boleh Untuk memujuk dia untuk tak balik Namun si Roy ni still bertegas juga yang dia nak balik pada malam tu juga. So lepas dah berbeta semua, so end up okay lah fine. Diorang pun biar si Roy nak balik. Eh, nak balik, balik lah. So, Roy pun cakap once dia dah sampai rumah, dia akan rojalah rakan-rakan dia yang lain. So okay fine, semua benda tu berlalu seperti biasa. So Roy pun memulakan perjalanannya pulang ke rumahnya di Kamunting. So macam aku cakap tadi dia akan melalui jalan Pondok Tanjung ni So tengah dia bawa macam biasa kan Bawa motor dengan angin sejuk semua kan Yelah dah kumuh apa lah tu kan Dah kukut dekat pukul 2-3 pagi tu So memang aku bawa motor angin sejuk lah Dengan kawasan hutan semua kan Memang sodap eh And, Tapi masalah dia kawasan tu dah gelap Banyak hutan And satu hal pula bila kau lalu dekat kawasan tu malam-malam Kalau apa-apa terjadi kat diri kau Dah satu hal lah Nak call orang Belum tentu orang akan datang So si Roy ni pun Bawa lah dengan penuh Kelajuan semua benda tu And pada satu ketika Ataupun satu momen ni Tertiba motor si Roy ni Macam nak tak nak gerak je Dia macam slow je Si Roy ni tekan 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 Tukar gear Drop gear Up gear Semua benda tu tapi motor dia still berjalan macam siput kau Tapi bunyi tak ada cerita lah Bunyi macam ribut Tapi jalan macam siput Ha lebih kurang macam tu lah Pepatahnya kan So dia tengah bawa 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 Tapi still si Roy ni pelik Apa hal motor aku ni? Aku dah, dah habis tekan lah Tapi berat semacam pula kan So, Roy pun teruskan perjalanan. Dia cubalah kot-kot mengharapkan yang tertiba motor dia akan pick up balik speed lah. Sampailah dia tiba dekat satu kawasan ni di mana ada satu kot. Korang tahu tak dekat jalan-jalan kampung ni kan ada signboard batu yang atas lah tanah tu kan right? yang terpacat lah tanah tu. Aku tak tahu apa benda tu nak panggil dalam bahasa Melayu. Tapi aku menggunakan signboard batu lah, ok? Signboard batu Nissan lah, sana cerita macam tu, alright? So, signboard tu lah. Pada ketika itu, pada momen itu si Roy tengah bawa motor dia time tu lah dia ternampak seorang wanita yang sedang berdiri di sebalik batu tersebut sambil menunding jarinya ke arah si Roy dan si Roy ni pun dah menggelabah dah apa semua dia pun cubalah tekan motor dia untuk bagi laju lah tapi masalah dia motor dia still tak laju-laju so dia lalu wanita tu macam sure lah kan tapi Roy tak pandang ke kiri Roy dah fokus pandang ke hadapan dia dah tak nak pandang kiri ya? takut apa-apa benda nanti satu hal pula so si Roy tu baru teringat tengah dia bawa tu dia teringat yang wanita tu sedang menunjuk carinya ke arah si Roy and Roy pada time tu pun dah berasa pelik kenapa dia tunjuk cari dia ke arah aku Roy time tu tengah bawa motor tu, tu time tu lah baru dia terfikir untuk tengok cermin sisi belakangnya untuk tengok koko ada apa-apa yang ada dekat belah belah belakang dia lah and ketika itulah bagi aku itulah antara mistake yang dia lakukan oleh si Roy sebab apa apabila dia pandang cermin belakang belah sisi belah kiri dia apa yang dia nampak adalah wanita yang sama dia nampak dekat bahu jalan tadi berada dekat belakang motor dia sambil memandang dia ke macam ni tau kepala dia apa aku cakap dengan kau aku menceritakan ni pun meremang bulu aku Eish, tapi inilah satu salah satu cerita yang aku dulu aku pernah dengar lah time aku stay kat Taiping dulu kan so apabila si Roy ni nampak kelibat tersebut berada di belakangnya Si Roy again cuba tekan Cuba rem motor dia sehabis boleh And time tu lah Motor dia tertiba pick up speed Semestinya Roy pun hilang kawalan motor tu And end up dia macam consider dia accident lah pada malam tu And Roy tak sedarkan diri Sampailah ke esokan paginya Apabila dia mendapati dirinya berada di hospital dekat Taiping Dengan keadaan cedera semua benda tu lah And kelihatan seorang lelaki yang berada di, di sisi ni lah Alright. And lelaki tersebut bertanyalah Roy ok ke tak semua benda apa yang dah berlaku So Roy pun tanyalah dekat lelaki tu apa yang dah terjadi dekat dia So lelaki tu yang membawa si Roy pergi hospital dia merupakan seorang pemandu lori And kebetulan time dia lalu dekat jalan tersebut dia nampak Roy dengan motor dia dekat berada di bahu jalan Dalam semak-semak yang tu tau and apa yang bagi aku menyeramkan adalah lelaki yang, yang membawa lori tersebut cakap Roy ni consider bernasib baik sebab apa tempat yang ataupun posisi yang dia jumpa si Roy ni bersebelahan dengan signboard batu tu and signboard batu tu tak silap aku dia berjalan berbentuk tajam ni tu lelaki tersebut cakap kalau katakanlah lah pada time dia accident tu kalau kata dia apa kata angle dia tak kena macam tu sesilap badan dia akan pam langgar batu tu and sesilap si Roy ni arwah juga malam tu so consider Roy ni bernasib baik sebab apa ialah dia dia end up dia accident walaupun dia accident tapi dia orang kata dia selamat sikit beberapa inci sahaja daripada batu tersebut so itu antara salah satu kisah yang aku pernah dengar yang diceritakan kepada aku time aku stay kat Taiping dululah and aku confident yang ramai antara korang yang mana berasal daripada Taiping semua kau pun korang pernah lah dengar kisah-kisah pasal jalan Pondok Tanjung ni. So, menurut cerita orang lama, banyak kejadian pelik yang berlaku pada waktu malam bila melalui jalan Pondok Tanjung ni yang dikatakan dikelilingi kawasan hutan simpan dan juga estate. Pada waktu siang, kawasan ini banyak dipenuhi dengan monyet dan beruk dan segala macam benda lah alright, yang menantikan makanan daripada pengguna jalan raya yang gemar memberi makanan ketika melalui kawasan berkenaan. Tapi, scene dia berbeza sikit pada waktu malam sebab apa dikatakan kawasan tersebut merupakan kawasan perkampungan orang bunian. So, jadi tak heranlah sesiapa yang melalui kawasan itu pada tengah malam, jika nasib dia kurang baik, akan terjumpalah bermacam-macam kelibat. Dan antara yang kerap menjadi buah mulut orang ialah bertemu dengan kumpulan manusia yang mengusung keranda, macam Casey Ikram tu, ataupun ibu yang berjalan dengan dua orang anaknya dan terdengar ada ramai orang sedang mandi di anak sungai dekat kawasan tersebut dan selalunya orang yang jarang melalui kawasan berkenaan akan berdepan dengan pelbagai kejadian ganjil berbanding penduduk setempat yang kerap menggunakan laluan tersebut So itulah kisah kita pada malam ini. Aku harap korang semua terhibur dengan kisah seram yang telah aku kongsikan. So sekiranya korang suka dengan kisah yang aku kongsikan, korang boleh tekan butang like yang ada di bawah. Dan sekiranya ada di antara korang yang masih belum lagi subscribe ke channel aku, korang boleh tekan butang subscribe and juga diikuti dengan bell notification supaya mana-mana video yang aku uploadkan korang akan diberitahu terlebih awal. So seperti biasa, nama aku Shadows and by the orders of the Shadows, stay safe, stay healthy sehingga kita berjumpa lagi di konten seram yang akan datang. Assalamualaikum. Bye bye semua. Okoma durian dah berbunga. Mau kita minum anak dara. Anak dara, anak dara botol Teman jumpa di pandang tenggala. Hei, Bye.